Hey semua, hari ni Abang Telco nak kongsi beberapa cara untuk buat bayaran bil Red One melalui rakan-rakan niaga Red One. Jadi, kalau selama ini tak pasti cara untuk bayar, boleh stay tune. Hai, guys. Selamat datang ke channel Abang Telco, di mana Abang berkongsi tentang berita dan produk-produk terbaru dalam dunia telco di Malaysia. Oh ya, jangan lupa untuk subscribe, share, komen dan tekan butang thumbs up untuk menyokong channel ini. Jangan lupa jenguk website abangtelco.com. Dekat situ korang boleh dapat review produk secara jujur dan pilih pelan-pelan telco yang murah dan berkualiti. Boleh juga cek pelan-pelan broadband dan fiber yang Abang rekomen dalam video-video Abang. Senang kata, pergi website abangtelco.com untuk dapatkan produk-produk telco yang terbaik dekat Malaysia. See you guys dekat sana. Okay guys. Ada banyak cara untuk bayaran bil Red One. Kalau lepas video ini, masih tak faham atau malas nak bersusah payah, Abang Telco boleh bantu buatkan bayaran bil. Boleh sahaja maklumkan dekat Abang melalui borang pertanyaan dalam bahagian description di bawah. Okay guys, jom kita mula. Ada 15 saluran untuk membuat pembayaran bil Red One. Boleh buat dalam talian, melalui e-wallet, melalui kedai atau AGEN Red One, convenience shop, bank ataupun kedai-kedai barang elektrik. Dalam video ini, Abang akan fokus untuk bayaran melalui bank. Kita mulakan dengan kaedah pertama iaitu bayar bil di mesin-mesin ATM Maybank atau mesin deposit tunai di seluruh negara. Pada skrin mesin tersebut, pilih untuk buat pembayaran bil Red One. Langkah kedua pula, masukkan ID Red One anda yang boleh didapati pada bil bulanan anda serta jumlah pembayaran. Langkah last sekali adalah buat pembayaran. Setel dah. Anda juga boleh gunakan portal Maybank2u untuk proses pembayaran bil Red One secara online. Nota, sila berikan 1 hari bekerja untuk sebarang pembayaran yang dibuat melalui mana-mana saluran Maybank. Saluran kedua pula ini agak senangkan minda. Anda boleh benarkan Red One untuk terus terima debit automatik dari kad kredit anda untuk terima bayaran bil bulanan. Untuk ini, Abang Telco tak berapa reti nak buat, tapi anda boleh dial 1909 menggunakan nombor Red One anda atau 1300110088 daripada rangkaian lain untuk minta HQ Red One buatkan. Okay guys. Setakat itu sahaja perkongsian Abang Telco kali ini. Abang berharap perkongsian kali ini berguna dan membantu anda untuk menjadi seorang pengguna yang bijak. Untuk makluman, Abang juga boleh buat review tentang produk-produk telco yang lain. Kalau nak request, boleh kongsi dalam ruangan komen di bawah. Terima kasih. Kalau anda suka dengan konten kali ini, anda boleh subscribe, like channel ini, kongsi video dengan kawan-kawan dan ahli family, dan komen jika ada sebarang soalan.